kita masuk kepada muka surat 156 ya, 156, iaitu dosa tanggung sendiri-sendiri. Ya, kita tak boleh kata jangan risau, kita buat ada dosa tak apa, teman tanggung. Tak ada, masing-masing akan berdepan dengan Allah, seorang demi seorang. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Ya, dalam surah Maryam maksudnya. Ya, dalam surah Maryam dikatakan wa kulluhum atihi, surah Maryam ayat 95. Ayat surah Maryam ayat 95, ya, maknanya Allah Taala jawab dengan surah Maryam juga. Macam dia mau melukis surah Maryam, surah Maryam. Mereka mau melukis waktu Maryam. Sekarang dah gelap sikit, kenapa? Ada yang masuk gereja gelap. Ya. Kadang-kadang dah cerah mata sepet, ada yang masuk gereja mata sepet. Ikut sedap demo dia. Ikut sedap demo, ikut fikir pada otak demo dia. Itu apa? Kalau yang masuk gereja tu yang ambil Cina, udah patungnya tu lah, udah putih, sepet sikit mata. Kalau yang masuk gereja tu ambil India, lain pula patungnya udah gelap. Ya Allah, ikut suka demo je, ikut suka demo je. Hakikatnya dosa tanggung sendiri. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Setiap orang akan datang kepada Tuhan mereka itu di hari kiamat seorang demi seorang. Ya, laisa bainahu wa bainahu turjuman, tidak ada peguam beda tak ada. Perkataan turjuman itu kan sebagai penterjemah, interpreter ke ataupun peguam yang menterjemahkan pandangan anak guamannya, yang membantu anak guamannya. Tak ada depan Tuhan, tak ada lah. Ya, tidak ada peguam, dosa tanggung sendiri-sendiri. Ya. Dan berkata orang-orang kafir kepada orang-orang yang beriman, ikutilah jalan kami, akan kami pikul dosa-dosa kamu kalau kami ikut kami. Dosa kamu diserapkan dalam salib katanya. Dan dosa kamu diampunkan oleh Pateri kami. Oh, begitu ya. Nah, begitulah. Dan begitulah juga kaum Quraisy dalam usaha untuk memujuk. Ini pendekatan ini adalah pendekatan pujuk. Ada masa ugut, ada masa pujuk. Ugut dan umpan, ya, ugut dan umpan. Pendekatan ini berterusan sampai bila-bila, ya. Begitulah kaum Quraisy juga membujuk beberapa orang yang telah beriman menjadi pengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikutilah jalan kami, marilah sembah kembali berhala yang telah jadi pusaka nenek moyang kita. Ya. Kembalilah ke agama kami. Dosa kamu kami tanggung. Atau berbuatlah kejahatan, jangan takut. Ya, jangan takut dengan dosa. Sebab saya akan menanggung dosa. Ya, saya akan menanggung dosa itu. Ini sama dengan kes kita dulu lah, loteri itu. Ya, tambah tak? MCKK menjadi saksi. Ya, MCKK menjadi saksi kepada perhimpunan ulama-ulama yang membantah kenyataan itu dan membantah dilancarkan loteri kebajikan masyarakat. Sehingga akhirnya tertubuhlah Persatuan Ulama Setanah Melayu. Ya, kemudian menjadi, maknanya kita kata berkembang setelah itu. Ya, berkembang setelah itu. Persatuan yang akhirnya berkembang menjadi, maknanya kita kata suatu gerakan Islam. Ya, suatu gerakan Islam. Kerap kali penafsir ini menerima laporan. Penafsir ini iaitu Pak Ruka menerima laporan perempuan-perempuan muda, gadis-gadis yang lemah iman dirayu berbuat zina oleh seorang pemuda yang tertutup. Bila perempuan itu enggan, takut berdosa, maka pemuda berjanji, tak apa, dosa itu biar abang tanggung. Ya tak? Dosa itu biar dia yang menanggung. Apa maksudnya di sini tuan-tuan? Maksudnya Pak Ruka adalah seorang pendakwah rakyat, pendakwah yang berdamping dengan umat. Dia bukan sekadar, maknanya dia bukan sekadar didatangi, tapi juga mendatangi. Betul, al-ilmu yu'ta, ilmu itu didatangi, ya, walayati, tidak mendatangi. Tetapi dakwah lain. Dakwah itu kena turun. Ya, dia kena datang, mendatangi manusia. Ya, tuan-tuan puan-puan, apa yang saya cerita kepada tuan-tuan tu, ya, sebenarnya benda yang berlaku, ingat di tahun 80 apa, ada sahabat saya bercerita tadi. Tahun 85 bagaimana dia dicokit. Ya,
85, 86. Ramailah dicokek roh. Itu maknanya yang orang-orang kita yang dalam keadaan berpeleseran, tak ada pekerjaan, tak cukup makan dan sebagainya, maka didatangi mereka ini oleh pendayah-pendayah, disuruh datang, akan disuruh mandi, pakai baju baru, dibagi makanan percuma, dilayan selama 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, kemudian dibawa berjalan, kemudian diperkenalkan maknanya agama, dibawa pula maknanya datang ke gereja 2 bulan sekali, yang 2 kali sebulan. Ini tahun 85 dah sudah dicokek apa semua. Ya tak? Maknanya dia sudah beroperasi sekian lama, mereka sudah beroperasi sekian lama dengan pendekatan pujukan-pujukan, termasuklah dosa. Kamu kalau ikut cara Islam, belum tentulah Tuhan terima. Kalau ikut cara kami, senang sikit. Kamu pakai je salib. Salib itu akan menyerap dosa. Salib itu akan menyerap dosa. Ini cara-cara yang digunakan. Kamu tak payah tahu agama, tak apa. Kamu boleh pakai lagi tudung yang kamu pakai. Ini dipanggil strategi, dipanggil contextualization. Contextualization. Itu yang kita tengok bagaimana di Sungai Petani seorang pelajar universiti yang terlibat dalam satu kemalangan, mati tempat kejadian, tersingkap tudungnya, tiba-tiba ditengkuknya kandungan salib. Itu contextualization. Maknanya. Jadi maknanya tuan-tuan, kerja orang dengan kerja kita pula. Ilmu satu dakwah kita pula satu lagi. Jadi ilmu mungkin dakwah. Dan dakwah ini termasuk kita kata para pendidik, guru-guru pun perlu ada roh dakwah, perlu ada keinsafan. Ustaz-ustaz kita, ustaz-ustaz tu dia bukan hanya ilmu dia kerana roh dakwah. Dia bukan lari daripada masalah, dia kena berdepan dengan masalah, dia kena cepat cari jalan untuk menyelesaikan masalah dan mewujudkan program-program yang konkret untuk maknanya untuk memperkasakan Islam. Jadi benda-benda begitu. Kalau dia nak ambil play safe, jalan mudah, memang datang jawab balik, salam-salam, hello. Tapi nak settle masalah umat macam mana? Allah. Setengah tu jadi mangsa bapak. Setengah tu jadi mangsa bapak pun lagi jalan mengajarkan anak perempuan umur 14 tahun. Sampai anak tu jadi rosak. Puncanya bila disiasat, puncanya daripada bapak yang kata daripada dibuat orang punya, dibuat dia punya, anaknya punya, katanya kan. Bapak boleh cakap begitu. Ada pula yang jadi bapak pula, kalau kita nanam pisang, siapa nak makan? Kita nak makan, katanya. Ingatnya anaknya pisang, katanya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jadi kalau kita hanya boleh maknanya mendengar cerita itu, tapi tidak ada program yang konkret untuk cuba kita menyelamatkan, ada yang dapat kita selamatkan, perkasakan, ada yang boleh kita perkasakan. Ini perlu kepada usaha-usaha bersama secara kolektif, bagi maknanya kita membantu memperkasakan dan mengupayakan iman umat ini. Kerana kalau kita tinggalkan umat yang lemah, zuriat yang lemah, kita akan dipersoalkan oleh Allah. Wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afa. Hendaklah mereka itu takut sekira-kiranya mereka meninggalkan di belakang mereka zuriat yang lemah, imannya, amalnya, ilmunya, maknanya maruahnya semua menjadi lemah. Ada dipangkat, didatangi dan mendatangi. Maka ada wanita-wanita yang maknanya kita kata yang digoda dengan pendekatan-pendekatan bahawa buatlah zina, dosa itu biar saya tanggung. Akhirnya perempuan itu mau juga kerana dia bersyahwat ataupun dia lemah dari sudut ilmu dan iman. Padahal tidak mereka sanggup, padahal wa ma hum bihamilin, tidak mereka sanggup mengikut dosa-dosa mereka sendiri. Tak usah kata nak dosa orang lain. Wa ma hum bihamilin, tidaklah mereka itu mampu untuk menanggung dosa-dosa. Wa ma hum bihamilina khata, wa ma hum bihamilina min khatayahum min syai'.
Dosa mereka itu tak tertanggung, ini kan dia nak menanggung dosa orang lain. Maknanya dosa laki-laki, dosa dia, si laki-laki ni pun tak tertanggung, dia nak tanggung dosa perempuan pula. Ya, wa ma hum bihamilina min khatayahum min syai'. Jadi dikatakan di sini akhirnya janganlah memikul dosa, jangankan memikul dosa orang lain, dosa sendiri tidak terpikul. Itu hanya pengakuan mulut. Ya, itu hanya merupakan da'yah. Ya, itu hanya merupakan cara untuk menggelincirkan dan menyesatkan. Maka Tuhan berfirman di hujungnya, ya, fa innahum lakadzibun. Sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang yang benar-benar berdusta. Tuan-tuan, sebab itulah Nabi dalam amalannya bila keluar daripada rumah, kan Nabi ada berdoa bismillah tawakkaltu Allah. Itu satu. Kemudian Nabi akan berdoa wa a'udzu bika. Ya tak? Wa a'udzu billahi dalam bab yakin dan tawakal, kitab tawakal, kitab Riyadhus Shalihin, kitab hadis Riyadhus Shalihin dalam bab yakin dan tawakal. Dan apakah doa Nabi keluar daripada rumah? Bismillahi, kata Nabi, tawakkaltu ala Allah. Kemudian Nabi akan berdoa, Allahumma inni a'udzu bika an adilla aw udilla. Allahumma inni a'udzu bika an adilla aw udilla. An adilla aw udalla. An adilla aw udalla. Allahumma inni a'udzu bika an adilla aw udalla. Tawakkaltu ala Allah, dengan nama Allah aku bertawakal. Kemudian ya Allah, aku berlindung denganmu ya Allah daripada aku ini sesat dan disesatkan. Nabi pun berdoa begitu ya. Nabi pun berdoa begitu bila keluar dari rumah, aku minta lindung dengan Engkau ya Allah an adilla aw udalla, bahawa aku sesat atau disesatkan. Di sini usaha menyesatkan orang dilakukan oleh orang kafir ini. Pendustaan ini adalah dalam usaha untuk menyesatkan, untuk menyesatkan maknanya manusia. Jadi Nabi berdoa keluar daripada rumah, a'udzubika, Allahumma inni a'udzubika an adilla aw udalla, bahawa aku minta lindung dengan Engkau ya Allah daripada aku ini sesat atau disesatkan. Dalam perjalanan itu. Dalam perjalanan ini ada dua makna. Perjalanan yang biasa ataupun kehidupan seluruhnya, ataupun kehidupan itu juga dianggap sebagai perjalanan, jadi dikatakan di sini orang yang mau mengikut ajakan yang seperti itu hanya orang-orang yang bodoh. Sebab itu dalam doa Nabi juga Nabi kata, dalam doa itu dikatakan au ajhalu au yujhalu alayya. Aku minta lindung dengan Engkau daripada kebodohan atau dibodohkan orang aku ini. Doanya iaitu au ajhala au yujhal alayya. Minta lindung dengan Engkau ya Allah daripada aku ini menjadi bodoh, atau dibodohkan orang, au yujhal alayya, atau dibodohkan orang. Jadi dikata orang yang beriman sejati tidak dapat dipujuk dengan cara demikian. Hanya orang yang bodoh saja boleh dipujuk. Maka kita minta lindung daripada kebodohan dan diperbodohkan. Dikatakan au ajhalu au yujhala alayya. Dan Allah bukanlah buta. Dan Allah bukanlah buta dan bukan pula zalim memindahkan tanggungjawab kepada orang lain atas dosa yang diperbuat oleh seseorang. Tak ada boleh seseorang itu lega lepas kesalahan-kesalahan dia, ada orang lain tolong pikulkan, ada orang lain tolong bawa. Allah bukan zalim. Orang yang pikul dia mesti bertanggungjawab atas apa yang dia lakukan. Kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Setiap kamu adalah penjaga dan bertanggungjawab atas apa yang dia jaga, termasuklah diri sendiri. Diri sendiri pun kita jaga. Dan kita bertanggungjawab atas apa yang kita jaga ini, diri kita. Sebab itu kita kata zalamna anfusana.
Ya Allah, aku telah menzalimi diriku. Aku tak jaga, aku tak letak diri aku ini pada tempat yang sewajarnya. Aku melakukan dosa. Aku bersama dengan orang yang melakukan dosa. Aku mendukung dosa. Aku membantu dosa. Itu maknanya zalamna anfusana. Jadi tak akan mungkin Allah akan pindahkan, ya, maknanya tanggungjawab zalim itu kepada orang lain atas dosa yang diperbuat oleh seseorang. Jadi dia kena pikul dosa itu. Cuma orang lain akan menanggung dosa berganda kalau dia yang memulakan, ya. Sebab itu ayat Tuhan seterusnya berfirman, wa innahum, dan sesungguhnya mereka la yahmilunna athqalahum, mereka akan memikul beban berat mereka sendiri. Ya, beban mereka sendiri yang amat berat itu ialah beban dosa, durhaka dan engkar. Sebab itu dalam di antara yang kita boleh berdoa, ya, iaitu pertama, habib ilainal iman. Datangkanlah rasa kasih dalam hati kita terhadap iman. Habib ilainal iman. Wa karrih, dan timbulkanlah perasaan benci, ya, dalam hati kita al-kufra wal fusuq wal isyan, kekufuran, kedurhakaan, ya, dan juga maknanya keingkaran. Maknanya campakkanlah dalam hati ini kasihkan iman, dan campakkanlah dalam hati ini perasaan benci. Karrih ilaina al-kufra wal fusuq wal isyan. Mana timbullah perasaan benci dalam hati ini perkara-perkara kufur, perkara-perkara durhaka, perkara-perkara yang dikatakan sebagai keingkaran. Kerana kekufuran, keras kepala, tidak mahu menerima kebenaran. Bukan dia tak akui kebenaran, bukan tak akui kebenaran, tapi keras kepala, ya, keras kepala. Ini ada sikap yang disebut sebagai inad, ya, maknanya inad. Bukan dia tak akui kebenaran. Abu Jahal, Abu Lahab akui kebenaran. Malam-malam mereka mengintai, mendengar pengajaran Nabi di rumah Al-Arqam, Abi Al-Arqam. Setelah mereka tahu tempat Nabi ataupun markas dakwah Nabi di permulaan, setelah beberapa lama, ya, di tahun-tahun ketiga kenabian, mereka dapat kesan Nabi mengajar di mana? Di rumah Al-Arqam, Abi Al-Arqam. Mereka pergi dengan cumi-cumi, masing-masing dengan jalan, ya. Bila balik ketemu, Abu Jahal ketemu dengan Abu Lahab. Kamu dari mana? Kamu dari mana? Nanya kamu dari mana? Aku nanya kamu dulu. Balik ke Muhammad, ya? Kamu balik mana? Muhammad, ya? Allah memang nanya, kamu nanya. Tak jadi kita ni. Kalau lah pengikut kita, orang-orang Quraisy tahulah apa yang kita buat, habis kita. Esok kamu jangan datang. Kamu pun jangan datang. Tengok-tengok esok dia datang juga, kan? Bukan dia tak akui kebenaran tu. Datang bukan tak datang, nyatik bukan tak nyatik. Ya Allah. Itu apa, ya? Pada buat ni kata dia mulai tak pasal jaga pengaruh. Abu Jahal Abu Lahab ni jaga pengaruh. Zaman sekarang jaga kedudukan, ya tak? Jaga lagi pun, ya tak? Jaga makan gaji, ya tak? Jaga poyok nasi, ya tak? Jaga poyok nasi. Tuan-tuan dan puan, jangan sampai hilang prinsip. Harga diri kita adalah prinsip. Jangan sampai kita maknanya dijual beli, ya, dijual beli. Jadi dikatakan di sini bahawa kerana kekufuran dan keras kepala tidak mahu menerima kebenaran, dan beban-beban lain beserta beban-beban mereka, beban-beban lain adalah beban tambahan kerana mereka menipu, membujuk, merayu orang lain supaya mengikut kepada mereka. Orang-orang yang bodoh, yang mereka perbodoh, terjerumus ke dalam dosa kerana ajakan. Itu pun menjadi tambahan dosa yang akan dipikul, dan orang lain yang tertipu, terpujuk itu pun berdosa kerana mereka pun telah diberi akal untuk membuat menimbang. Sepatutnya timbang dengan baik, tapi nyata mereka tidak timbang dengan baik. Sentimen untuk setia menjadi pengikut kerana dipujuk, kerana diumpan, maka mereka pun berterusanlah di dalam kesesatan. Jadi orang yang menjadi pemimpin kepada mereka yang menjadi pengikut dapat dosa dua kali ganda. Ya, Rabbana atihim, ya, di'faini min
pemimpin-pemimpin kami ni, ya, ata'na sadatana wa kubara'ana, kami ikutlah pembesar-pembesar kami ini. Rupa-rupanya mereka menyesatkan kami, wa adalluna as-sabil. Maka pengikut berkata kepada Tuhan, Rabbana atihim di'faini minal azab. Wahai Tuhan, datangkan kepada mereka sekali ganda lagi azab kepada mereka. Tuan-tuan, pengikut dengan pemimpin ini bukan hanya di dunia, mengikut dengan pemimpin bawa ke akhirat. Yang saya baca tadi adalah surah Al-Ahzab, cerita bagaimana pengikut dengan pemimpin salah menyalah. Pemimpin kata, siapa nyuruh mengikut kami? Bapak mau nyuruh mengikut? Itu pun kena kan, kena umpat ikut. Bila sampai di padang mahsyar kepada Allah, lalu berkatalah kepada Tuhan, Rabbana ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabil. Kami ditaat kepada sadatana. Sadat ni maknanya pemimpin-pemimpin, kubara, pembesar-pembesar. Fa'adalluna as-sabil, mereka menyesatkan kami rupanya. Ajak kami pergi semayang asar lebur, semayang maghrib lebur, atau bah berhenti jauh, bah berhenti jauh kan, bah berhenti jauh kan. Nak jalan lagi ngembuk, sampai di stadium tempat semayang pula tak ada. Ada tempat semayang tak tahu di mana. Kecil pula tu, lebur semayang asar lebur, semayang maghrib lebur, semayang isya. Balik rumah nak letai, hidup siok nak ikut dia. Itu kalau dunia tak apa lah. Ini masalah akhirat kan? Dan masalah akhirat. Maka doa dia meminta kepada Allah, Rabbana atihim di'faini minal azab. Wahai Tuhan, datangkan mereka azab kali ganda daripada yang kami terima. Itu surah Al-Ahzab. Nanti kita jumpa pula lagi satu surah Al-Baqarah, pun ada juga kisahnya. Jadi nak cerita ringkasnya, pemimpin dengan pengikut bukan selesai di dunia je, dibawa sampai ke akhirat. Akan berjumpa antara pengikut dengan pemimpin. Syaratnya bacalah tafsir, jangan tajwid dia. Kalau tajwid tak jumpa, ya, tafsir tu kena baca. Kalau baca tafsir baru cukup. Kalau tajwid dia tak jumpa, ya, ma'al-unam bila-unam jumpa dah. Jadi dikata di situ orang yang ini dia dibujuk dan akhirnya melakukan dosa. Di ujung ayat 12 dikatakan bahawa pengakuannya bahawa dia sanggup mengikut dosa orang lain, asal mau mengikut, adalah perkataan yang kadhibun, ya, benar-benar dusta besar. Sebab azab siksa atas dosa itu sangatlah besar, sangatlah berat. Kalau didengarkan kiranya azab ancaman Tuhan yang disampaikan oleh nabi-nabi, azab neraka, tidak ada seorang yang akan mau mengikut dosa orang lain. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ya, pada hari itu akan larilah setiap orang, dia akan lari daripada akhihi. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, dia lari daripada saudara dia lari daripada abang dia lari daripada adik dia lari daripada kawan dia. Wa ummi, bahkan dia lari daripada ibu dia. Dia tengok ibunya teruk, dia pun lari. Dia kata, saya tak boleh tolong mak. Ya tak? Mak ni gemuk main bomok. Mak ni gemuk main bomok, asal demam. Dia tak nak pergi doktor Daim, pergi bomok. Asal demam dia pergi bomok, asal demam. Bomok kata sebenarnya orang tu nanam tak ada, tak habis lagi. Ada lagi nanam, kata dia nanam. Jadi mak pula teruk. Bila mak teruk, masa itu dia nak tolong mak tak boleh, dia pun lari daripada mak. Di hari akhirat esok, dia lari daripada maknya. Wa ummihi wa abi wa sahibatihi. Sahibah itu isterinya, suami lari daripada isteri. Wa bani, bani itu anak dia. Bapak lari daripada anak, mak lari daripada anak. Semua pakai lari, tak boleh. Masing-masing terpaksa tanggung dosa. Likulli imri'in yawma idzin sya'nun yughni. Setiap orang dengan hal keadaannya, itu pun sudah memadai. Tak larat dah dia nak tengok orang lain. Likulli imri'in yawma idzin sya'nun yughni. Kalau orang tak tengok tafsir, dia kena nak tengok panjang pendek lah. Dia kena tengok tu yawma idzin tu jumpa dengan ya, tanwin jumpa dengan ya, jangan lupa.
Kerana ilham kerana ilham. Sebab itu hendaklah kita juga bukan sekadar tajwid, tidak, kita juga kena tafsir, barulah kita dapat pengajaran daripadanya. Yang jadi masalah itu yang tak dapat pengajaran itu pasal itu mungkin tak tajwid ya. Itu yang ramai betul, terutamanya saluran satu. Saluran satu. Jadi saluran satu ni kalau dapat dan tafsir, insya-Allah. Ya, kena bawa dia, kena bawa dia. Bagi dia lain sikit, kena bawa tu. Jadi dikatakan di situ sebab pikulan dosa sendiri saja sudah sangat ngeri azab yang mengancam, bahkan kita akan menyanggupi, bagaimana kita akan menyanggupi memikul dosa orang lain. Itulah sebabnya maka di akhir ayat dijelaskan bagaimana hebatnya pemeriksaan pada hari itu, dan sesungguhnya ya, mereka akan ditanya wala yus'alunna yaumal qiyamah, ya, wala yus'alunna yaumal qiyamah, pasti ya, sesungguhnya pasti akan ditanya pada hari kiamat dari hal apa yang telah mereka ada-adakan, amma kanu yaftarun, ya, amma kanu yaftarun, atas apa-apa yang mereka ada-adakan. Iftara, yaftarun, ya, yang mereka ada-adakan, iaitu kononnya mereka boleh mengampunkan dosa, ya, boleh tolong. Jadi ini adalah merupakan suatu pembelakan Allah kepada orang-orang kafir yang mengadakan sesuatu kebatilan, ya, pendustaan, padahalnya mereka sendiri tak mampu membantu, ya, diri mereka. Maka dengan demikian ditutuplah pintu fitnah yang dicuba pula membuka ini. Apa dia? Ujian daripada orang kafir dengan pujukan. Jadi orang punya ujian ini ada ancaman, ada pujukan. Kalau kita jahil, kalau orang jahil, maka dia termakan dengan pujukan-pujukan, ya, dengan pujukan. Jadi dikatakan di situ fitnah, cubaan dari orang kafir yang mempermudah-mudah menanggung dosa orang lain, padahal dosa sendiri pun belum akan tertanggung. Tertutuplah persangkaan bahawa di akhirat kita akan diperiksa secara berombongan. Semuanya akan datang dan diperiksa seorang demi seorang. Dalam satu hadis, ya, dalam Riyadhus Shalihin, ya, dalam satu hadis dalam Riyadhus Shalihin menceritakan bagaimana setiap kamu itu, ya, akan datang seorang demi seorang. Dikatakan ma minkum min ahadin, ya, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu. Tidak adalah setiap seorang daripada kamu melainkan akan bercakap seorang demi seorang dengan Tuhan. Sayukallimuhu rabbuhu, Tuhan akan berbicara dengan seorang demi seorang. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, tak ada peguam, tak ada interpreter, dia akan berdepan langsung dengan Tuhan. Sebab itu kalau kita tengok buku amalan kita dibuka satu demi satu. Kamu buat ini, kamu buat ini. Ada manusia yang menafikan, lalu Allah Ta'ala kunci mulutnya, maka berkata-katalah tangan dan kakinya menjadi saksi. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Ada orang-orang yang buat, kamu buat begini, kamu buat begini, ya, betul, katanya saya buat begini, saya buat begini. Tuhan kata kamu buat ini bukan kerana aku, kamu buat ini kerana sebulan-sebulan, kamu carilah dia, pahala dari dia, aku tak terima. Ini menunjukkan bahawa kita kata bahawa perbicaraan itu sorang-sorang, bukan berombongan, beramai-ramai, ya. Kalau beramai-ramai itu boleh menyorok-nyorok, dia tak masuk staff room, kan, jumpa dengan prinsipal, kan, boleh menyorok-nyorok. Ini cerita lama lah, kan. Ini masuk ni seorang-seorang tak minat nyorok, kan. Lalu timbul seorang pemimpin tampil ke muka mengatakan dia yang menanggung dosa pengikut-pengikut semua ini. Bukan, tak mungkin pemimpin itu akan datang. Dalam surah Al-Baqarah, pemimpin-pemimpin akan cuci tangan, melepaskan diri daripada pengikut-pengikut bila mana pemimpin dan pengikut nampak azab dan dengar azab. Nampak azab dan dengar azab, maka pemimpin dan pengikut ni, pemimpin lepas tangan, cuci tangan. Tabarra'al ladina tubi'u minal ladina